Hampa, welcome back to my channel. Okay, kembali lagi bersama kami Nieza. Hari ini kami nak tunjuk tutorial buat kening. Okay, kening sebelah ni kami nak tunjuk guna eyebrow gel, yang sebelah ni kami nak guna powder. Okay, teruskan menonton. Eyebrow gel kami nak pakai yang pakai. Kalau yang powder kami nak pakai yang essence. Punya brand hilang dah. Ok, first kita nak pakai eyebrow gel dulu. Kita gunakan berus dia, double berus. Ok, agak bernampak lah. Kita dukir ikut bingkai kening, isi gel. Isikan kosong-kosong. Sekejap, zoom sikit. Jadi sebelah ini siap dan sebelah tu, sebelah ni pula kami nak pakai eyebrow powder dari essence. Start pakai eyebrow powder dari essence. Senang ya kalau powder, kami suka powder, nak cepat. Sebab kalau eyebrow gel nak kena concealer lagi, kami tunjuk concealer. Ini mampu ya. Eyebrow powder ni senang bagi kami. Kita isikan je. Kalau yang mana kening tebal tu buat sama juga. Saya kena concealer. Kalau tak concealer serabut pula. Ok, buat lah. Boleh sama dengan ni. Tidak, sama dah. Kening kita memang takkan sama dua belah ya. Jadi kita ikut je kening kita. Okay, kita buat bersama ya, ikut je kening asal. Kita lightkan dia. Sama dah. Kita tengok apa beza dia. Pakai gel atau powder. Ok, kami nak kongsi ni untuk eyebrow gel. Sebab kalau eyebrow gel tak kongsi nampak macam tak apa nak kemah. Kalau powder kami memang tak kongsi dah, kami biar macam ni je pun dah ok. Tapi kalau nak kongsi kami pakai yang ni, Maybelline concealer ni.
boleh lah, yang jari boleh, dengan perut kosong boleh. Dia ni pakai jari je lah. Ya, saya tidak dengan tengok perbezaan conceal pakai gel dan conceal. Nah, ini tak pernah angkat. Pakai powder dan tak conceal. Okey, yang penilaikan lah. Kalau nak cepat tak payah conceal, pakai je powder. Itulah dia cara nak pakai eyebrow gel dengan conceal, dengan eyebrow powder tak payah conceal. Tu hampa nilaikanlah sendiri ya, yang mana salah satu yang hampa rasa senang. Okey, bye. Oh, lupa, sebelum tu jangan lupa subscribe, like dan komennya kalau ada apa-apa hampa nak cakap. Okay, bye.